Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahumma malikil mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa diberkati Allah Subhanahu wa taala. Khatib ingin mengingatkan sidang jemaah sekalian agar menumpukan sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara yang leka, sia-sia seperti berbual-bual atau bermain telepon. Berdalilkan hadis dalam sunnah Abi Daud daripada Ali radhiyallahu anhu bahawa beliau mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man lagha falaysa lahu fi jumu'atihi tilka syai'." Maksudnya, dan barang siapa yang leka maka dia tidak dapat mendapat bahagiannya daripada Jumaat ini. Hadis riwayat Abu Daud. Pada hari ini khatib akan menyampaikan khutbah yang bertajuk tunaikan tanggung jawab. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, kerancakan pilihan raya umum ke-15 bakal tiba kemuncaknya apabila pada hari esok yaitu 19 November 2022 para pengundi akan melaksanakan tanggung jawab menentukan pemimpin negara. Setelah beberapa minggu khutbah menekankan tentang kriteria dan tanggung jawab pemimpin terhadap amanahnya, maka pada khutbah kali ini pula khatib ingin menekankan tentang tanggung jawab pengundi sebagai warga negara. Hal ini penting bagi memastikan para pengundi memiliki rasa kebertanggungjawaban yang tinggi dalam menunaikan tanggung jawab pengundi serta memilih calon yang tepat. Pertama, para pengundi perlu menilai dan meneliti calon-calon yang bertanding. Pastinya keutamaan mestilah dilihat pada calon yang berintegriti, amanah dan melaksanakan setiap tanggung jawab yang diberikan. Calon yang dipilih juga mestilah mampu membimbing kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan meningkatkan ketakwaan dalam diri. Kita tidak mahu di akhirat kelak kita termasuk dalam golongan yang menyesal atau kesesatan yang dibawa oleh pemimpin sebagaimana diceritakan dalam surah Al-Ahzab ayat 66 dan 68 tentang penyesalan penghuni neraka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari wa yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasul wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila rabbana atihim di'afaini minal adzabi wal anhum la'nan kabira. Sadaqallahul azim. Maksudnya, pada masa muka mereka dibalik-balikkan dalam neraka. Mereka berkata dengan sesalnya, alangkah baiknya kalau kami dahulu semasa di dunia taat kepada Allah serta taat kepada Rasul Allah. Dan mereka berkata lagi, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah mematuhi kehendak ketua-ketua dan orang-orang besar kami, lalu mereka menyesatkan kami dari jalan yang benar. Wahai Tuhan kami, berikanlah mereka azab sengsara 2 kali ganda dan laknatlah mereka dengan laknat yang sebesar-besarnya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, seterusnya yang kedua, para pengundi boleh meneliti sedalam-dalamnya setiap manifesto berdasarkan ilmu yang
dan kefahaman yang jelas. Penelitian juga perlu dilihat berdasarkan relevannya serta keperluan semasa terhadap negara dan rakyat seluruhnya. Manifesto tersebut juga perlu ditimbang dengan dilihat juga kepada situasi ekonomi dunia umumnya dan ekonomi negara khususnya. Manifesto yang dikemukakan sebelum pilihan raya kebanyakan sangat menarik hati, namun perlu dipastikan adakah ia mampu dilaksanakan berdasarkan kepada situasi semasa negara yang baru sahaja bangkit dari pandemik COVID-19 dan ketidaktentuan ekonomi semasa. Yang ketiga, pastinya kita perlu beristikharah, memohon petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan beristisyarah, memohon panduan daripada orang-orang yang lebih mengetahui berdasarkan kepakaran bidang masing-masing untuk membuat penilaian terhadap calon dan manifesto. Kedua-dua kaedah ini sebenarnya kaedah paling asas dan paling penting bagi kita umat Islam. Kita menyadari keterbatasan pengetahuan kita dan kita meyakini bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui segala perkara yang zahir maupun yang tersembunyi. Maka hanya kepada Allah Subhanahu wa taala jualah tempat selayaknya kita memohon petunjuk dalam situasi sebegini. Perbanyakkanlah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita sentiasa keputusan yang kita buat mendapat bimbingan dan petunjuknya, dan ada beberapa doa yang boleh kita amalkan, antaranya A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma walli umurana jiwarana khiwarana wa la tuwalli umurana syirana. Shadaqallahul azim. Maksudnya, ya Allah, lantiklah untuk urusan kami pemerintahan orang-orang yang terbaik dalam kalangan kami. Janganlah Engkau lantik untuk urusan kami orang-orang yang terburuk dalam kalangan kami. Abdul As-Samad bin Yazid dan Baghdadi berkata bahawa dia pernah mendengar Fudail bin Iyad rahimahullah berkata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Law anna li da'watan mustajabatan ma sayyartuha illa fil imam. Maksudnya, seandainya aku memiliki doa yang mustajab, aku akan tujukan doa tersebut pada pemimpinku. Kemudian ditanya kepada Fudail, kenapa begitu? Lantas jawabnya, jika aku tunjukkan doa tersebut pada diriku sahaja, maka itu hanya bermanfaat untukku. Namun jika aku tujukan untuk pemimpinku, maka rakyat dan negara akan mendapat manfaat dan kebaikan secara umum. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, yang keempat, para pengundi perlu melaksanakan tanggung jawab masing-masing dengan turun mengundi bagi menentukan kepimpinan negara. Kita mesti sedar bahawa ia merupakan hak yang dan juga kewajipan setiap rakyat yang akan menentukan masa depan negara. Kewajipan mengundi termasuk antara amanah yang akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati yaitu amanah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui salahnya. Surah Al-Anfal ayat 27. Kepada calon yang dipilih, khatib ingin meninggalkan beberapa pesanan agar ia sentiasa tersemat dalam hati, antaranya pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dazar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Aba Dzarrin innaka dha'ifun wa innaha umanatun wa innaha yaumal qiyamah khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bi khawqiha wa adda alladhi alaihi fiha. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai Dzar, kamu ini lemah untuk memegang jawatan, padahal jawatan merupakan amanah. Pada hari kiamat, ia merupakan kehinaan dan penyesalan kecuali bagi sesiapa yang mengambilnya dengan benar dan melaksanakan tugas dengan baik.
Hadis riwayat Imam Muslim. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dilantik menjadi khalifah pertama, beliau menyampaikan satu ucapan yang penuh keinsafan. Antara sebahagian ucapannya, wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku telah dipilih untuk memimpin kamu, dan aku bukanlah yang terbaik dalam kalangan kamu. Sekiranya aku berada di atas landasan benar, maka bantulah aku. Dan sekiranya aku melakukan kesilapan, maka betulkanlah aku. Kebenaran adalah satu amanah, dan dusta itu adalah satu pengkhianatan. Akhir sekali, patuhlah kepada peraturan yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya sepanjang proses pengundian. Tidak perlu menimbulkan sebarang bentuk provokasi atau gangguan kepada proses pilihan raya. Mudah-mudahan proses pengundian berjalan lancar dan suasana harmoni dan tenteram. Semoga kita semua lebih matang dalam melaksanakan tanggung jawab sebagai pengundi. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Shadaqallahul azim. Maksudnya yaitu umat Islam yang jika kami berikan mereka kekuasaan pemerintah di bumi, nescaya mereka mendirikan solat serta memberi zakat, dan mereka menyuruh berbuat kebaikan serta melarang dari melakukan kejahatan dan perkara yang mungkar. Dan ingatlah, bagi Allah jualah kesudahan segala urusan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum bi nafsi bi taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa supaya kita mendapat keredaannya. Khatib juga ingin menyeru kepada seluruh umat Islam di negara ini supaya kekal bersatu pada atas dasar Islam. Sesungguhnya persaudaraan Islam itu sangat mahal harganya. Hentikanlah segala percakaran dan tinggalkanlah segala perselisihan, karena ia hanya merugikan agama, bangsa dan negara. Walau apa juga perbezaan yang ada, Islam menuntut kepada kesatuan ummah dan bukan alasan untuk saling bermusuhan. Pada hari yang mulia ini juga, marilah kita memperbanyakkan selawat ke atas kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Innallaha malaikatahu yusallu 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati ajmain wa anit tabi'ina tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Warda anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat
Allahumma ayat bidawamil taufiqi wal hidayati was sihati was salamati jalalata malikina, kepada duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung Sultan Abdullah Riayatul Din Al-Mustafa Billah Syah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Syah Musta'in Billah, wa kadzalika kepada duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandar binti Almarhum Mutawakkil 'alallahi Sultan Iskandar Al-Hajj. Allahumma ihfaz ulama'ahu wa wuzara'ahu wa qudatahu wa ummalahu wa ra'ayahu minal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajal baladana malidhiya aminatan mutmainnah sakha'an rakha'an dara adlin wa iman wa amni wa aman wa sa'ira bi'adil muslimin. Allahumma a'izzal azlama wal muslimin wa dammir a'addaka a'da'ad-din wa anzur man nazarad-din wa khudhul man khalazal muslimin wa a'li kalimataka ila yaumiddin. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wal khala wal waba wa fasya'i wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldani muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min zail asqam ya arhamar rahimin. Ya Allah, dengan sifat-Mu yang maha pemurah dan maha mendengar, Engkaulah yang maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Kami hamba-Mu yang lemah merayu agar Engkau ampunkan segala dosa yang telah kami lakukan. Ya Allah, cukupkanlah kami dengan rezeki yang halal dan jauhkanlah kami dari rezeki yang haram. Cukupkanlah kami dengan kurnia-Mu dari bergantung kepada selain-Mu. Hindarkanlah kami dari sebarang fitnah, bala bencana, wabak, penyakit, perbuatan-perbuatan keji dan mungkar seperti rasuah, salah guna kuasa dan hiburan yang melalaikan. Hanya kepadamu juga ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Ya Allah, satukanlah kami atas agamamu dan hindarkan kami dari perselisihan serta perpecahan yang berpanjangan. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah serta tekun mengimarahkan masjid. Sesungguhnya hanya kepadamu juga ya Allah doa kami mohon diperkenan dan diterima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa as'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Akhir.